Kembali bersama di Rompai Pagi untuk pertemuan kita pada hari ini berkaitan dengan pertanian dan agri makanan bertajuk pengembangan industri agri makanan yang bersama kita pada hari ini narasumbernya alhamdulillah akan lebih lanjut mengkongsikan mengenai dengan segmen perspektif pertanian dan agri makanan tersebut. Jadi kita bersama Yang Mulia Tuan Haji Nur Azri bin Haji Muhammad Nur, itu selaku pemangku penolong pengarah pertanian bersedia bersama kita pada hari ini untuk sama-sama membincangkan mengenai tajuk yang kita bawakan pada hari ini. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. Ya, apa khabar? Alhamdulillah. Okay. Alhamdulillah. Jadi kita akan bertanya ni ya. Betul. Mungkin Muhammad boleh mulakan. Tuan, sebagai mukadimah kita ya, lebih lanjut mungkin dapat Tuan kongsikan apa yang sebenarnya ingin kita kongsikan mengenai dengan pengembangan industri agri makanan di negara Brunei Darussalam ya? Ya. Ya, silakan Tuan. Okey, jadi terima kasih. Jadi salah satu daripadanya industri-industri di bawah kawalan Jabatan Pertanian dan Agri Makanan adalah industri agri makanan. Jadi ini adalah sebagai one of the industries yang actually membantu pertanian pengusaha-pengusaha tanaman, pengusaha-pengusaha ternakan untuk kalau sekiranya diorang ada production, jadi macam production diorang tu bahan-bahan mentah diorang tu boleh digunakan untuk downstream ataupun barang-barang hiliran. Jadi macam boleh diproses untuk macam barang-barang seperti nuggets, sausages. Jadi barang-barang yang macam itulah kirakan yang berproses. Jadi itu adalah fungsi utama di bawah industri ataupun komoditi utama di bawah industri agri makanan. Okey. Jadi di sini dengan topik yang kita bincangkan ini iaitu pengembangan industri agri makanan ini, antara fungsi dan juga fungsi utamanya, peranannya mungkin Tuan boleh menjelaskan lagi dengan lebih lanjut. Okey, jadi pertama sekali adalah kalau section industri agri makanan ini selain daripada membangunkan ekonomi negara melalui proses produk-produk tambah nilai tu, we always call it macam tambah nilai lah, added value. Jadi bahan-bahan utama yang saya cakapkan tadi daripada bahan asas tanaman dan ternakan di add value untuk dijadikan processed food. Jadi di bawah section industri agri makanan ini ada 3 unit yang actually berfungsi di bawahnya untuk menjayakan kita ni punya kita ni punya misi dan visi lah in terms of processed food. Jadi unit pasaran dan pengembangan industri agri makanan, unit perkhidmatan teknikal dan akreditasi industri agri makanan, dan juga unit pembangunan produk dan commercialization industri agri makanan. Jadi ini adalah unit-unit yang diorang menjalankanlah fungsi-fungsi industri agri makanan ini. Okey. Jadi dengan adanya unit-unit yang telah pun tersedia ada dalam untuk perkembangan industri agri makanan ini, mereka ini mungkin mempunyai fungsi utamanya dan juga peranan-peranan yang tersendiri. Dan mungkin kalau ada di antaranya yang tidak mengetahui, misal kata unit pasaran dan juga pengembangan industri agri makanan, perkhidmatan teknikal dan juga akreditasi industri agri makanan dan juga pembangunan produk dan komersial industri agri makanan. Jadi kalau macam kami sendiri memang mengetahui ni peranannya dan juga fungsi utamanya. Jadi mungkin ada yang ingin dijelaskan. Silakan Tuan. Okey, terima kasih. Jadi secara ringkasnya lah, satu memang our role is untuk meningkatkan produktiviti pengusaha-pengusaha agri makanan yang sudah sedia ada dan juga yang ingin berkecimpung dan juga yang yang ready for, kalau boleh we want to also make this pengusaha ni, industri agri makanan ni ready for export kalau boleh. Produk-produk dorang, produk-produk proses dorang. Jadi kalau macam in terms of unit pasaran dan pengembangan industri agri makanan, jadi unit ini akan memantau dan sentiasa menasihatilah pengusaha-pengusaha yang di bawah kawalan unit ini untuk sentiasa maintain dorang punya production. Jadi juga untuk mengetahui juga in terms of business plan dorang, apa orang ke mana hala tuju bisnes pengusaha tersebut. Jadi unit ini berfungsi untuk orang menasihatilah in terms of that aspect, in terms of business partnya. Jadi kalau macam in terms of unit perkhidmatan teknikal dan akreditasi industri agri makanan, jadi unit ini more on advisory services on macam ia punya premise production premise-nya. Jadi kalau macam
let's say ia ada berkilang ataupun ia membuat proses foodnya di rumah home base tu which is banyak kan masa ni orang membuat proses home base. Jadi this unit is going to yang membagi advice on apa yang the best thing that the best thing that they can actually do ada dalam punya premise itu in terms of kebersihan, in terms of process flow, juga untuk mendapatkan akreditasi lah, pasal kadang-kadang yang penting for process food ini is kehalalannya. So that is very important for us juga untuk membantu agensi lain supaya this pengusaha ni yang kami kawal ni akan mendapat akreditasi in terms of pensijilan halal. Jadi that is one of major lah. Ada pensijilan, ada peluang juga kalau macam in terms of good manufacturing practice, those kind of things juga important juga for macam kalau kilang-kilang yang besar itu untuk mendapatkan supaya diorang ni ready for export. Sekiranya produk diorang macam tersedia dan good quality untuk export lah. And then juga the last unit that I mentioned tadi, unit pembangunan produk dan commercialization yang kalau Englishnya industri agri makanan. Jadi it's actually this unit ini berfungsi untuk membantu pengusaha-pengusaha yang kalau boleh yang kalau yang damit-damit itu macam orang how orang can develop orang punya produk and in terms of packaging apa yang boleh Jabatan Pertanian orang advise orang to get proper packaging. Sekarang orang ramai selalunya melihat packaging dulu. Yang bisanya packagingnya, mungkin nyaman makanannya. So that kind of attraction lah, that those kind of technical advice that we always give to our pengusaha agri makanan. Baik Tuan, adakah Tuan yang menguruskan tadi memberikan nasihat kepada peniaga-peniaga baruannya, adakah cuma sekadar menjadi tuan penasihat ataupun ada juga bantuan daripada pihak kementerian sendiri seperti bantuan mereka ini untuk memasuki ada bengkel-bengkel ataupun memberikan rangkaian yang lebih meluas ataupun juga daripada segi kewangan? Okey, terima kasih pada soalan. Jadi memangnya bukan jadi tukang penasihat saja tu kira-kira. We also macam membimbinglah pengusaha ni kalau boleh, yang kalau if they start from start up, kalau boleh we bimbing dorang, kalau boleh they reach until orang kilang level kalau seboleh-bolehnya. Jadi in terms of bengkel-bengkel memang from time to time memang Jabatan Pertanian under section industri agri makanan memang ada menjalankanlah bengkel-bengkel mengikut keperluan. In terms of what I mentioned tadi, in terms of accreditation, preparation for accreditation, memang ada, we give them not just advice on the spot, tapi we also call them for bengkel lah supaya diorang ni memahami proses-proses yang perlu mereka patuhi so that they do get the accreditation. Kalau in terms of kewangan, we do work with other agencies as well untuk mendapatkan bantuan kewangan supaya pengusaha-pengusaha ni kalau macam they need something macam in terms of membesarkan lagi diorang punya perniagaan ataupun membeli facility ataupun equipment yang diperlukan. Those kind of things ada diorang berjumpa on consultation process. Jadi lepas itu we guide them lah where they can actually go to get financial help juga. Jadi ni adakah produk-produk makanan yang mereka sediakan ni, apa saja jenis produk makanan? Okey, kalau di bawah industri agri makanan ni ia meluas peluangnya sebenarnya, tapi some of the major ones that we help yang membuat macam nugget ayam tu and then sausages and also bakeries pun ada juga yang membuat kuih-kuihan and biskut-biskut juga ada juga, which also leads to one of our unit punya function itulah yang yang menyediakan fasiliti incubator makanan perusahaan kecil. So itu adalah salah satu daripada our services as well to pengusaha-pengusaha yang kadang-kadang ada yang menggunakan fasiliti kami untuk membuat produk-produk seperti biskut-biskut ini, kek-kek juga. Jadi nanti tanya pasal packaging itu, saya tertarik dengan macam packaging dan sebagainya. Tapi di sini peranan dalam peningkatan produktiviti ini mungkin Tuan boleh menjelaskan lebih lanjut lagi. Okay, in terms of peningkatan productivity, because sometimes the pengusaha tu they only are able to make a certain volume of dorang punya produk tu, tetapi pasaran kadang-kadang memerlukan more than that. Kadang-kadang macam we do have orang pengusaha-pengusaha agri makanan yang memadahkan darah kami yang produk dorang ni indah mencukupi di market, so they have to orang find ways lah to actually produce more. So that is in terms of production lah. Macam kadang-kadang production dorang rendah ataupun terstop tiap. Kenapa? So those kind of issues that we want the pengusaha to raise to us, and how we can actually help dorang lagi to maintain, kalau boleh orang maintain production, pasal this is a business entity kene pengusaha agri makanan ini kan, sama ada ia di
nyorang sudah skala besar ataupun skala sederhana ataupun skala kecil. In the end, it's all about business. So the thing is, we want them to maintain dorang punya business. So production mesti di-maintain ataupun kalau boleh tak lagi dipertingkatkan. So those kind of issues that we try to help our pengusaha lah. Baik, dalam kebanyakannya seperti Tuan kongsikan tadi mengenai dengan ada bisnes yang terhenti seketika. Mungkin adakah disebabkan oleh bahan-bahan asasnya kurang ataupun disebabkan oleh penerimaan orang ramai. Jualan itu mungkin merudum. Mungkin adakah itu antara penyebabnya? Iya, basically some of yang Tuan mention itu memang adalah faktor-faktor yang menyebabkan kenapa kadang-kadang pengusaha agri makanan ini stop doing dorang punya business ataupun orang suspend dia sekejap for a while. So those kind of thing lah macam market. So in terms of market pun we try our best juga to help our pengusaha agri makanan ini untuk mendiversify saluran dorang itulah. Kadang-kadang dorang macam mengantar satu tempat saja. Macam we can also advise, macam we can also help with other agencies juga yang lain sama ada kerajaan ataupun non kerajaan untuk menambah dorang punya saluran marketing itulah. Satu, and then kalau in terms of bahan mentah juga we also nyorang initiate ada discussion je sama pengusaha on macam mana lagi dorang boleh dapatkan dorang punya bahan mentah tu. Sekiranya kalau boleh daripada pengusaha-pengusaha tanaman dan ternakan di negara ni sendiri kalau boleh. Jadi we do encourage them to get more local products je lah. Jadi adakah para perniagaan ni pengusaha-pengusaha ni yang andang berdaftarkah ataupun macam mana yang belum berdaftar ataupun baru kan berjinak-jinak dalam bidang perniagaan? Kalau in terms of perniagaan, kalau sekiranya they are nyorang categorized di bawah industri agri makanan, then they are always welcome to come to our jabatan untuk berjumpa dengan pegawai-pegawai di Jabatan Pertanian mengenai kalau mereka interested untuk menceburi bisnes ini. Jadi kalau diorang belum berdaftar, then diorang datang berjumpa dulu. Sekiranya diorang entitled, dan diorang boleh berdaftar sama jabatan. Jadi sejauh ini memang mendapat sambutan lah. Iya, banyak, alhamdulillah. Banyak Itulah. Saya tertarik dengan yang disebut oleh Tuan tadi, inkubator makanan perusahaan kecil. Bagaimana ni kalau ada yang berminat mendengarkan ataupun menonton kita pada ketika ini untuk mendaftar bagi perusahaan tersebut? Okey, satu informationnya adalah inkubator makanan perusahaan kecil ni ia terletak actually di kawasan Kampung Kilanas. Jadi di sana ia punya bangunan itulah. Jadi pengusaha-pengusaha yang berminat boleh datang ke Jabatan Pertanian untuk bertanya-tanyalah mengenai services yang disediakan oleh inkubator ni. Jadi mereka boleh mendapatkan mendaftar dan juga melengkapkan borang permohonan and then juga memberikan sokongan dokumen sokongan yang diperlukan sebelum jabatan membenarkan mereka ni untuk beroperasi atau kira menyewalah dan borang penyewaan. So that's why ada sewanya pulang ni yang perlu ada charge lah for the services sekiranya pengusaha tersebut menggunakan services di inkubator ni. Dan ini seperti yang disaksikan di kaca TV kita sekarang ini Tuan yang telah pun dikongsikan tadi bagaimana cara BIS kita untuk mendaftarnya. BIS kita boleh hadir ke mana tadi Tuan? Ke pusat inkubator makanan perusahaan kecil di Pertanian Kilanas. Habis kita boleh hadir ke sana, tanyakan saja nama apa, dia kena marah. Yang penting kita ni memahami dan juga memudahkan lagi cara kita ni untuk memohon. Seperti yang dikongsikan tadi, malah juga telah pun disaksikan di kaca TV Auda bagi kriteria pemohon untuk penyewaan fasiliti inkubator makanan perusahaan kecil berkenaan. Dan mungkin ada contoh projek-projek yang sedia ada, mungkin Puan boleh mengongsikannya. Jadi di bawah unit pembangunan produk dan komersialisasi industri agri makanan memang sentiasa menjalankan kira research and development lah, walaupun secara ad hoc ataupun secara berjadual tu. Jadi memang at the moment yang what we are currently actively doing is sekiranya kalau daripada bekerjasama dengan universiti-universiti. Salah satu contohnya adalah Universiti Teknologi Brunei, which usually
ada kan mahasiswinya ada projek-projek yang selalu dijalankan arah diorang tu. Jadi they usually collaborate with our department lah, menjalankan projek-projek diorang tu. Usually-nya di Pertanian Kelanas tadi, as I mentioned tu. Jadi di sana tu ada facility yang machines that they can actually use to actually orang try to develop products ataupun orang how to improve products yang sudah sedia ada. And ada lagi aspek-aspek di bawah agri makanan lah yang secara teknikalnya yang mereka jalankan lah projek-projek tersebut. Alhamdulillah. Okey. Tertarik dengan tadi bila Tuan mengatakan adanya macam packaging. Kadang-kadang bila kita ni mendengar keluhan para peniaga mengenai dengan packaging atau bagi mereka yang tidak berdaftar dengan agri makanan jadi bagaimana macam mereka ini mendapatkan segala packaging ataupun mungkin ada nasihat cara mempacking makanan berkenaan. Jadi mungkin Tuan boleh mengongsikan. Okey, jadi Jabatan Pertanian memang sentiasa orang aktif lah, aktif juga untuk menjalankan bengkel-bengkel juga sebenarnya in terms of packaging ini. So in terms of packaging ini, it comes with labeling. So we also nasihatkan orang how to actually do the labels and also apa testing in terms of safety makanan tu yang they need to test, send it to Kementerian Kesihatan untuk mendapatkan approval before they actually orang kalau boleh before on the shelf atau they have all this packaging labels and also orang kandungan nutrien di dalam makanan itulah. Pasal it all leads to how consumer wants it. Macam kita ni kan as consumer we also want to know apa dalam produk-produk yang kan kita ni makan itu. So that is one of the things that we also focus lah di dalam not just packaging and then so in terms of sama ada it's either one-on-one consultation ataupun also we do secara bengkel secara berjadual kadang-kadang to help promote this. Jadi bengkel-bengkel yang akan diadakan itu tempatnya memang selalunya we jalankan di jabatan di Pusat Pertanian Kelana 1 Jua. Di sana juga. Yes. Baik, bagi mungkin juga pendengar kita ataupun penonton kita perhatikan pagi pada hari ini Tuan ya. Mereka ini contoh saja saya ini baru je berjinak-jinak kan membuat biskut. Okay. Dalam seminggu itu mungkin berapa puluh ringgit saja diterima. Adakah itu satu minimum kelayakan untuk mengikuti bagi mungkin daripada inkubator tadi ataupun ada lagi sepatutnya dalam seminggu mesti ada sampai 100. We don't have a specific amount lah Tuan untuk kalau orang production atau tapi kalau macam when you kalau bis kita datang ke Jabatan Pertanian untuk berdiskus, we will orang nasihatkan lagi how you want to make more kalau boleh. Because dia jualkan bis kita orang sedikit saja. Although bis kita tadi kita baru berjinak-jinak we also take that into consideration. Jadi kalau macam bis kita orang payah orang membuat fasiliti itu orang di rumah. Betul. So you want it to be more proper. So you can come to menyewa di incubator tu untuk menjalankan pasal we have the specific machines untuk for jenis biskut apa itu ini. Dan satu lagi mengenai dengan sijil halal bagi peniaga. Ya selalunya kalau sudah berada di Nyorang Tani di Pertanian Kelanas memang kalau sudah dari sana dicek sudah dan sebagainya. Jadi produk tani itu boleh dikeluarkan. Tapi perlu ada lagi sijil halal. Jadi bagaimanakah proses sijil halal itu akan dibuat? Okey, proses sijil halal ni sebenarnya di bawah kawalan bagian kawalan makanan halal under BKMH. Jadi selalunya sebelum pengusaha tu menjalankan any processing di bawah walaupun menggunakan fasiliti di bawah Jabatan Pertanian, mereka memerlukan juga untuk memohonlah permit sijil halal daripada BKMH just sebelum mereka menjalankan anything arah kami punya fasiliti. Jadi sijil halal dululah. Yes, kalau boleh lah. Yes. Yang sebisanya lah supaya sekarang produk diorang tu sudah dikeluarkan, diorang boleh use diorang punya halal logo tu. Betul. Satu indah Nyorang tadi indah lambat menunggu. Yes. Jadi sekaligus sebab pencetakannya dan sebagainya diselajurkan. Kurang kos. Dan juga ada bagi yang ingin mengetahui lebih lanjut mengenai dengan inkubator makanan perusahaan kecil berkenaan, kita saksikan di Kaca TV kita sekarang ini dan mungkin di kesempatan itu ada lagi sedikit tambahan daripada Tuan mengenai dengan khidmat penyewaan tersebut.
Okey, terima kasih. Jadi kalau in terms of perkhidmatan penyewaan bangunan inkubatornya, kami selalunya menerima banyak tempahan ataupun order untuk menyewa, terutama sekali di bulan Ramadan ni. Pasal selalunya bulan masa raya orang kan Orang buat bidang biskut. kuih apa ini buat biskut. So selalunya ni memang kami encourage lah. Ni lagi ngam timing juga kan puasa. So we alu-alukan lah kalau boleh people to actually come more to nyurang memohon kami punya facility ni lah untuk menggunakan Awal incubator. terang dampet. Tapi ini Macam sampai mana tu, tak? 4.30, 4.30 di sebelah petang. Jadi kalau macam di bulan puasa sambutan itu terlalu banyak, macam mana? Adakah waktunya diganjakkan ataupun mungkin ada hari Jumaat, hari Ahad? Saya tahu kan. Tapi at the moment we are also orang kalau at the moment kami memang membukakan di waktu bekerja sahaja. Waktu kerja sahaja. Jadi kalau semasa hari kelepasan awam sama Jumaat Ahad tu kami dah membukakan lah. Tapi InsyaAllah boleh jauh kali. Tertakluklah kepada keupayaan dan permintaan. But usually we keep it to that lah. Pasal supaya senang kami mengawas je ada aktiviti yang dijalankan. Jadi sebagai saranan dan harapan Tuan ya, dengan topik yang kita bincangkan pada hari ini, pengembangan industri agri makanan. Okey, jadi in terms of industri agri makanan ini, walaupun orang it is actually sudah orang wujud di Brunei ni, but Jabatan Pertanian dan Agri Makanan berharap supaya lebih ramai lagi pengusaha-pengusaha untuk berkecimpung di dalam bidang ini, dan bagi pengusaha-pengusaha yang sudah sedia ada, we hope that diorang sentiasa meningkatkan produktiviti dan juga kualiti produk mereka. Dan kalau boleh we want to bring the industri agri makanan ini supaya dapat mengeksport keluar negara. Jadi untuk ekonomi negara kita ni je lah. Baik, itulah ya yang dapat kita bawakan pada hari ini. Tajuk kita pengembangan industri agri makanan yang telah pun dikongsikan dan juga diperjelaskan oleh Yang Mulia Tuan Haji Nur Azri bin Haji Muhammad Nur, iaitu selaku pemangku penolong pengarah pertanian. Jadi kita mengharapkanlah dengan adanya penjelasan ini, habis kita tahu ya bagaimana caranya, dan juga mungkin ada kesulitan yang bis kita masa selama ini tertanya-tanya, tercari-cari. Jadi alhamdulillah dengan penerangan ini kita ni boleh saja terus bertanyakan tentang kesulitan bis kita. InsyaAllah. Baik. Kita ucapkan terima kasih kepada narasumber kita kerana berkesudian mengkongsikan jua tajuk kita yang cukup menarik, khusus juga apatah lagi kita lagi nak bakal berada di bulan Ramadan. Betul. Pastinya memang indah beranti ni telefonan yang akan dihubungi bersama. Yang penting kami harapkan kepada bis kita untuk berusahalah, walau apapun sekecil mana pun usaha berkenaan, insyaAllah mungkin ianya adalah salah satu titik permulaan dalam kehidupan kebahagiaan awda. Baik, kita ucapkan terima kasih kepada narasumber kita, iaitu Yang Mulia Tuan Haji Nur Azri bin Haji Muhammad Nur kerana berkesudian. Terima kasih Tuan dan Assalamualaikum. Waalaikumsalam.